Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Napa Channel so, Ini yang terkini ya, dari uh, Dewan Rakyat Kalau bulan lalu sahabat semua Ya, YB uh, Datu Sri Saifuddin Nasution Membuat satu uh, survey Apakah yang rakyat mahu untuk Menteri Kidian uh, ya, Ataupun kerajaan selesaikan isu itu Jadi, ya agak mengejutkan Isu inilah yang Mahu untuk uh, kerajaan ataupun Kementerian uh, Dalam Negeri ini untuk mengambil uh, apa, tindakan segera untuk menyelesaikannya. Jadi hari ini di dalam Parlimen dipersoalkan dan ini adalah jawapan terkini dan juga tindakan dan rancangan daripada Kementerian Dalam Negeri. Jadi sahabat semua, mari kita tonton bersama kenyataan jawapan uh, soalan dan juga. Jawapan daripada Datuk Seri Saifuddin Nasution. Minta Menteri Dalam Negeri menyatakan mengikut tinjauan penduduk Kelang masih kurang berpuas hati terhadap hasil serbuan ke atas lubuk pendatang asing tanpa izin di kawasan pedalaman Kelang kerana jumlahnya masih tinggi. Persoalan adakah pihak kementerian setuju bahawa aktiviti serbuan arus dilakukan secara lebih kerap supaya ia lebih menyeluruh Sila Menteri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih rakan saya dari Kelang uh, lima negeri yang paling ramai keberadaan pendatang asing tanpa izin ialah pertama Selangor kedua Kuala Lumpur ialah ketiga Johor diikuti Sabah dan Sarawak. Ini top 5. <coughs> uh, jumlah serbuan. Ini saya ambil rekod dari 1 Januari 2022 sehingga 27 Februari 2024. 20,880 operasi penguatkuasaan dan Jabatan Imigresen tangkap 58,508 orang pendatang asing tanpa izin dan 871 majikan. Bukan saja kita tangkap parti, majikan pun kita tangkap. Okey, kerana melindungi, menggajikan dan segala macam. Jadi, mengikut kesalahan bawah akta immigration. Jadi Dikelang uh, di Kelang, di kawasan yang berhormat, ada 8 hotspot spot ni maknanya kawasan yang kita klasifikasikan sebagai paling ramai pendatang asing berdasarkan kepada satu aduan orang ramai yang kedua intelligence jabatan Immigration di mana pasar borong kelang pasar besar kelang gm kelang kawasan perindustrian bandar sultan sulaiman kawasan industri ni pulau indah bandar Bukit Tinggi. Ini kawasan-kawasannya. Dah kalau kita tahu apa kita buat, pemantauan dan naziran yang kita buat secara rutin. Sebab itu untuk rekod, untuk maklumat yang berhormat, kita telah lakukan 36 serbuan di Kelang bagi tahun ini saja. Hari ini kita 29 Februari. Maknanya dalam tempoh 60 hari, kita telah melakukan 36 serbuan di Kelang dan kita telah tangkap 2,054 pati dan 8 majikan. Bermaksud operasi di Kelang ni yang berhormat selang sari. Selang sari, selang sari. Begitulah komitmen yang kita tunjukkan secara berterusan khusus untuk menangani perkara ini. Terima kasih. Ya, Kelang. Terima kasih. Yang berhormat Menteri, saya sangat teruja dan juga begitu komitmen yang sangat tinggi daripada pihak kementerian yang mengambil begitu banyak serbuan dengan begitu detail. Terima kasih yang berhormat Menteri. Tapi namun begitu, kita sering dengar ya, pihak PDRM, pihak Immigration dan juga pihak berkuasa tempatan sama-sama ada kolaborasi mereka membuat tangkapan terserbuan. Setiap kali kita nampak pagi ada tangkapan. Petang dah kembali normal kawasan tersebut Saya sangat tertarik tadi Sebenarnya saya sudah ada tapak-tapak Tapi memang Menteri telah menyebutkan Semua tapak tersebut dengan begitu baik sekali Seperti Pasar uh, Meru Pagi ada tangkapan Petang sudah kembali normal Bagaimana ini berlaku? Adakah Menteri setuju Bahawa ada ketirisan dalam kegagalan penguatkuasaan terhadap agensi-agensi penguatkuasa tersebut. Kalau majikan kena tangkap, saya percaya kalau ada terketirisan, pihak penguatkuasa pun patut ada tindakan dalam apa tu yang penguatkuasa tersebut sendiri. Terima kasih. Baik, Menteri. terima kasih. Uh, Tuan Sri Deputua, sekarang ini untuk rekod, pekerja asing yang sah berada dalam negara kita yang memegang pas lawatan kerja sementara ni yang sah eh? jumlahnya 2.1 juta. Baik, ya. Jadi bila kita buat serbuan, kita tangkap, proses pertama apa kita lakukan? Kita buat pemeriksaan. Dia akan jatuh kepada pertama tiada dokumen. Yang kedua dia overstay. Atau yang ketiga, dia salah guna pas. Dia ada pas lawatan kerja untuk kerja ladang. Tapi dia kerja kilang, umpamanya. Ada juga bila kita periksa dia ada dokumen yang sah. Jadi, uh, rekod kita sekarang adalah bagi setiap 100 tangkapan orang asing yang kita buat, 100 tangkapan kita dapati yang tak lengkap dokumen, yang overstay dan yang langgar salah guna pas adalah sekitar 2%, 20%. <tuh> Bermaksud setiap 10, 8 itu adalah mereka yang hadir di sini secara sah. Jadi kerana itu yang berhormat perhatikan bahawa kalau hari ini dia ditangkap, setelah Jabatan Imigresen lakukan pemeriksaan, dia ada dokumen yang sah. Tentulah pilihan kita, kita lepaskan dia. Kalau tak ada, kita terus ke depot Imigresen. Kita buka IP, Investigation Paper, kita serah kepada DPP, kemudian berakhir kepada pendawaan, kemudian hukuman due process seterusnya berlaku. Jadi itu menjelaskan keadaan yang yang berhormat gambarkan tadi. Selepas operasi pagi tangkap, petang dia ada balik umpamanya. Saya sebutkan bahawa bagi setiap kes yang kita tahan, 80% itu mempunyai dokumen yang sah. Manakala 20% lagi jatuh kategori yang saya sebutkan tadi. Tak ada dokumen langsung, berlaku pelanggaran PAS mengikut peraturan immigration ataupun overstay, terlebih tinggal. Terima kasih. Baik, saya jemput kategori. Terima kasih, uh, Tg. Speaker. Terima kasih, Menteri. Uh, saya setuju dengan Kelang tadi, MP Kelang tadi, yang mana kalau uh, Menteri kata bila diperiksa ada dokumen-dokumen, kemudian dia datang balik. Tetapi yang berlaku di Parlimen saya, tahun lepas saya sudah mengadu bahawa saya di kampung Kubantin. Kalau Menteri tak lupa, di kawasan Melor. Jadi di kawasan Kubantin ni terdapat lebih kurang dalam 300 orang masa tu. 300 ke 500 macam gitulah. Kemudian bila saya bagi tahu dalam dewan ni terus immigration buat tindakan. Malangnya selepas 2 minggu mereka datang balik tetapi dengan jumlah yang bertambah. Sekarang ni saya dilaporkan oleh wartawan hari tu edisi siasat. Dia telefon saya dia kata ini yang Datuk apa ni mention dalam parlimen hari tu. Dia kata sekarang dia tambah sampai 1000 lebih kurang 1200. Jadi saya minta uh, menteri menjelaskan kenapa boleh jadi macam itu. Okey. Adakah uh, seperti yang MP Klang kemungkinan kemungkinan tersebut. Itu saja. Baik, terima kasih. Terima kasih Ketere. Ketere tuan saya betul bangkitkan kes yang spesifik. Saya alu-alukan uh, untuk maklumat itu diserahkan kepada saya. Saya bagi jaminan kepada pengarah Jabatan Immigration Kelantan saya akan uh, dapatkan jawapan yang lebih lengkap hotspot di Kelantan tu di mana di Ketereh ke Pengkalan Kubur ke di Paluh Rawa ke Kapu Kemucuk ke <tuh> ya. kita boleh tahu kat mana dan saya boleh berikan statistik uh, yang uh, yang berhormat maksudkan kalau di sana berlaku umpamanya berulang kembali insiden dan di dikuatiri ada elemen isu-isu integriti misalnya itu lebih-lebih lagi saya pohon diangkat pelaporan kepada saya sebab saya fikir dalam agensi penguatkuasa seperti immigration yang menguruskan pen, uh, isu pendatang asing lebih-lebih lagi, isu integriti adalah menjadi keutamaan kami saya bersedia menteri uh, untuk bagi maklumat kerana Catherine. perisikan immigration saya ingin beritahu kerana uh, Prinsipal Malaysia tu adalah anak murid saya. Dulu saya pernah mengajar. Kita yang tak suka kat lagi minum kopi kat luar eh. Dan si speaker si, satu soalan si, tambahan. Dan si speaker. salah. Saya okey saya nak okay, bagi satu lagi. Silakan kamu okay. buat. Terima kasih Tansi Speaker. yang Mohamad, uh, tadi MP Kelang uh, cerita kata itu memang benar. Saya terima banyak aduan daripada gabungan persatuan-persatuan pemulung pasar Uh, Kuala Lumpur. Dan aduan telah dibuat di mana mereka menyalahgunakan peluang-peluang peniaga di persekitaran tersebut. Tindakan daripada DBK telah ambil. Tetapi dia balik domba hari kedua. Saya nak tahu, kalau katakan pekerja asing ni dia ada dokumen. Tetapi bagaimana boleh beli peluang untuk menyaga? Menyaga itu untuk tempatan. Lesen orang tempatan. Tapi orang, orang, asing yang ambil peluang untuk meniaga. Tindakan diambil. Mengapa tidak? Adakah itu tidak salah? Adakah itu mereka diambil kalau ada dokumen dilepas begitu dan mereka balik uh, pada hari yang sama? Itu sangat satu perkara yang amat uh, hairan. Jadi saya agak ia ya, nampaknya seolah-olah mencabar perundangan negara kita. Saya harap kementerian ambil tindakan tegas. Kalaulah mereka berterusan, maka tindakan yang sesuai sewajar supaya perkara ini tidak berlanutan Ia memberi kesan menjejaskan okay. penyaga orang tempatan. Jadi saya minta penjelasan kepada Menteri. Baik, Menteri. Dan si Pertua, terima kasih rakan saya Tanjung Piai. terima kasih atas pemerhatian yang dibuat. Saya nak reaksi saya begini. Yang pertama, keberadaan warga asing di negara kita ini, terutama yang dikategorikan sebagai parti, langkah untuk menanganinya harus menjadi tanggungjawab semua pihak. Agensi kerajaan, kerajaan persekutuan, kerajaan negeri, kerajaan tempatan dan juga rakyat seluruhnya. Kenapa PBT? Kalau dikaitkan dengan meja berniaga di pasar, itu agensi yang regulatnya adalah pihak berkuasa tempatan. Kalau meja itu memang telah pun diberikan lesen perniagaan yang sah kepada warga tempatan, kemudian tiba-tiba didapati orang asing pula yang berniaga di situ, tindakan penguasaan itu pada local authority. Contoh, kalau pendatang asing pula mendiami rumah kediaman, dia dibawa otoriti kerajaan pusat ataupun kerajaan negeri Orang tempatan yang menyewakan itu Itu juga adalah satu kesalahan Jadi kita jelas Di bawah uh, akta immigration Di bawah akta pasport Di bawah peraturan Immigration sebagainya Jadi saya sebut begini betul, Tanggungjawab itu ketika saya menjawab dalam parlimen Sebagai di peringkat kementerian dalam negeri Saya juga nak sebut Bahawa hal ini harus ditangani secara bersama kerana kita ada tiga tingkat kerajaan, kita ada pelbagai agensi dan yang saya nak tegaskan adalah jumlah serbuan dan jumlah angka tangkapan yang kita buat itu adalah merupakan manifestasi kepada konsistensi kita untuk menangani perkara ini. Terima kasih. Terima kasih. Terbaik sahabat-sahabat semua. Itu dia satu uh, jawapan yang begitu baik sekali ya daripada uh, Menteri ya berkaitan dengan isu pendatang tanpa izin ini. <coughs> Jadi kita harap ya penguatkuasaan itu boleh dilakukan ya bukan sekali tetapi dari basah ke semasa khususnya. Karena kita tahu ya begitu ramainya pendatang da, pendatang tanpa izin yang tidak ada dokumen, yang ada dokumen tapi sudah tamat tempo dan sebagainya. Jadi <coughs> sedikit sebanyak ya boleh membahaya ekonomi keselamatan dan sebagainya jadi itu saja sahabat semua terima kasih kerana bersama dengan saya sekiranya anda mau berikan sebarang komen anda boleh berikan di dalam ruangan komen jadi izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan Tepuk pun dua ton keinginan dalam bahasa melanya tepuk dadah tanya selera sekian jadi para orang yang dapat channel saya kita berjumpa lagi bye bye うん。<music>